Halo guys, welcome back to channel. Hari ini kita akan main game Pako bersama Arif 927, okay? Yes. Kau nama Arif. Aku pun, kau tak boleh cakap WhatsApp. Apa dua, tak apa. Jadi ya, jangan jadi kalau korang nak tahu apa terjadi kepada kita lah. Pasti kau korang subscribe channel korang like match eh. Jangan juga kita menunjukkan apa terjadi kepada MADIB and friend. Let's get the best video. Cakap tak? Laju eh. Ya, mampus lah. Aku tak ada lah buat intro. Itu intro aku. Okay guys, let's go. Wait, tu ni ada portal gun. Let's go. Wait, controller aku ni. Zombie. Oh, adik is. Adik. First, wait. Ni first, adik. Kau dah mati. Siapa ni lollipop ni tiba-tiba. Ni benda ni. Oh, okay. Cepat juga open world. Let's go. Oh, ada rainbow. Dia asal kau tak lompat. Aduh, maaf. Lain dia pergi nak balik. Weh. Adi. Serius Adi. Aduh, Mak Liha. Kau ni teruk sangat. Let's go. Okay. Easy. Tak kena tu. Macam mana aku boleh menang? Let's go. Weh adik, ada jetpack. Nak beli. Ya Allah, kau kat situ pun tak ada. Come on, Deep. Dekat sikit, Deep. Ha. No! A few moments later. Aduh, kau tipu. Yeah. Adik, shit, mati kat sini juga. Weh, ada bunga, Adik. Oh, aku... Weh, serius, Adik. Kau tengah lag ke, Adik? Come on, Adik. Just believe. You can do it. Yeah! Professional player. Easy. Import ni easy. No! Mak Liha, tolong belanja. Mak tak duit nak. Mak tak duit. Lompat di, lompat. Ada sikit-sikit gap tu. Ha, ni lompat sikit. Lompat. No, Deep! Macam manalah kau tak lepas benda ni. Kita baru level 37 tadi. Aku 37 sekarang ni. Kau buat dip. A few minutes later. Mak Leha. Ni siapa letak nama Mak Leha tu? Come on, Di. Tolong Adi. Yes! Hai, kasi ni kau okey. Kasi yang... No! Weh, Deep. Ni the end, Deep. The
Ni Andip. Let's go. Teleport ke alam bazar? Otak dia alam bazar. Weh, kalau kau marah sangat kan, kalau kau marah sangat, aku panggil Tok Adi untuk tanda. Jangan. Lepas tu bila Tok Adi nampak kau kan, dia kata, Alhamdulillah. Aku boleh lupa tepi-tepi. Ya. Yeah, I'm a hacker. Mohon Dip, jangan mengalah Dip, you can do it. Weh, kau jangan give up Dip. Kau jangan jadi macam Cat Mario Dip. Tolong. Aduh mak, mak leha. Mak. One eternity later. So, sementara Adi tak ada, aku nak beritahu something. Adi, kau memang gempak, Adi. Memang gempak. So, Adi, kau pun tahu yang aku tengah menipu sekarang ni. I mean, tengoklah muka aku. Kau pun tahu, kan? Sebenarnya, aku nak cakap ialah, kau ni paling noob dekat Roblox. And I love you as a friend. Don't hate me, please, for the love of God. Come on, Adik. Tolong Adik. Adik pun tolong Adik. Come on, Adik. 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 Mak, Adik. Ha. Ui, ui. No! Kalau korang enjoy, pas korang rasa suka channel, korang like, comment, share dan jumpa dia. Deep, kau dah end video ke Deep? Dah, aku end video dah. Come on, Dik. Eh, bayar lah daripada MyML dengan PUBG. Gate, weh, kau, Dik, kau tahu tak ni game budak, Cik? Dengan mati, aku dah penat dari bawah ni. Penat lagi je, mak je terkejut nanti. Ha? The next day. Ah guys, kepada yang FR itu, mai saya mana koyak guys. Saya just senyum ya kan. Ah memang stupid game ni. Ha jadi ini memang baik game ni. Memang tak ada tadi koyak. Tadi koyak guys. Guys. Dia tipu guys, dia tipu. Mana dia? Dia tipu. Dip, ni lagi susah Dip. Weh, bapak banyak siut kat atas tu. Dip, enti lah video ni. Okay, kau kena pukul adik kau. Jagi. Weh, gangster.
Okay. I think aku rasa itu saja untuk hari ni. Terima kasih Adib kerana kau marah sangat. Yeah, jangan lupa subscribe ke Adib punya channel dekat link description. Lepas tu ada orang lain lah dekat aku punya description, MISTERKAII semua tu. Apa-apa lah. Jangan lupa berpuasa guys. Jangan lupa puasa guys. Okay. That's it for today. Assalamualaikum and goodbye. Making sure I'm